Firstly, congratulations. Finally dapat juga lagi satu Abang Ipoh. And then welcome to the family. Wishing you all the best. And happy selalu lah. And then to my sister, love you so much. Be a good wife. And then welcome to the club. Take care and bye. Hai, manja, Birul. Congrats. Selamat pengantin baru. Semoga akan kekal sampai bila-bila lah. Sampai akhir-akhir ni. InsyaAllah. Kita dapat baby yang cute-cute. Bye. Saya nak ucapkan tahniah kepada adik saya yang telah berkahwin yang telah pada hari ini, yang telah apa kita berlangsungnya dengan apa, alhamdulillah, syukur semuanya berjalan dengan selamat. So saya ucap agarkan dia apa berapa bahagia sini ke anak cucu lah. Ya, akhirnya ke ayah ya. Okey, 22 Februari termaktub sudah. Wan Amirul telah pun berjaya secara sah dengan Haji Irma pada hari ini. Jadi saya pihak yang sulung ingin mengucapkan ribuan tahniah pada Mirul dan semoga sampai ke akhir zaman lah bahagia sentiasa. Okey, I wish Biru dengan Manja all the best. Take good care of each other and you. Be happy always. Yes. Okay? Bye. Bye. Tahniah kepada Wan Amirul dan Manja. Mirul dah akhir zaman bujang. Dalam ramai-ramai dalam kami tiga, Mirul lah. Apapun tahniah, semoga kekal hingga akhir hayat. Okay, tahniah kepada Wan Amirul dan Manja untuk malam ni. Jadi saya doakan semoga Mirul dan Manja bahagia hingga ke akhir hayat. Semoga cepat-cepat dapat anak. So boleh geng saya dengan Khairul. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Zawajtuka bima amarallah bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Wan Amirul Intizam bin Wan Zulkifli.
Aku nikahkan akan dikau dengan Raja Irma Hani binti Raja Muhammad Zamani yang telah berwakil wali bapanya kepadaku dengan mas kahwinnya sebanyak RM1,100 tunai. Aku terima nikahnya Raja Irma Hani binti Raja Muhammad Zamani dengan mas kahwin sebanyak RM1,100 tunai. Alhamdulillah.